Ah, baby twin. Tengah bermain sama-sama. Oh, iya. Ih, bulatnya Acan. Iya. Acan nih. Kuat suara Acan. Amin susu nih, kuat-kuat susu nih. Uang kuat minum cucu nih. Kita habiskan susu nih, ah. Minum susu nih. Oh, Acan, Acan cari nih. Nah, Acan. Nah. Nak minum cucu. Tus, berhenti. Aduh, pegang. Oh iya, pandai pegang susu sendiri dah. Oh iya, hebatnya Ucen. Ucen, siapa aja Ucen nih pegang cucu sendiri dah nih. Aduh, habis. Kecap aja kamu minum. Habis ya? Ada lagi yang memang. Ada lagi. Ya. Ya, kita ada lagi. Ha. Apa? Yap. Bismillahirrahmanirrahim. Awak nak minum cucu ni. Mama dia Ucin. Ni gatal-gatal muka ni. Ijma. Oh, ijma. Minum susu banyak-banyak. Kerja apa balik Abang Acan. Abang Acan berat dah tambah dah Acan. Minum. Abang Acan. Buyat. Ay, slow minum. Ay, tengok nak main-main. Minum slow. Minum kace. Tengok Acan tu. Acan yang batuk-batuk. Ni Acan. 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 Ada mata. Encik ni ada mata. Ayuh, Acan. Ada main-main. apa bunyi? Apa bunyi kucing miau? Cuma bunyi kucing. Kamu ni atas sikit, atas. Atas sikit lah, mau minum susu. Oh yo, hebatnya Ucin. Jangan apa batuk-batuk. Jangan batuk-batuk ni. Oh, kecil. Kaki kena pegang. Boleh tenang sikit. Nah, sentuh kaki. Oyut. Acan ni. Jatuh. Aduh. Boleh tiup ni. Mereka tak tahu lagi tiup. Acan pernah tiup kan?